TV KPM. Hello, assalamualaikum, salam sejahtera rakan-rakan semua. Saya Syafiqah Farahin Razali dan anda akan bersama saya selama satu jam pada hari ini bagi slot menengah rendah. Dan hari ini kita akan belajar geografi. Ha, nak tahu lebih lanjut tentang apa tajuk kita yang akan kita fokus pada hari ini? Kak Pika akan menjemput tetamu khas kita pada hari ini. Tapi sebelum itu, seperti biasalah, kita kena sentiasalah amalkan SOP ya rakan-rakan semua. Pakailah gel pembasmi kuman. Kalau ada sumber air, basuhlah tangan selalu. Pakai pelitup muka anda dan kekalkan jarak fizikal sekurang-kurangnya 1 meter antara anda dan orang di sekeliling. Dan kalau keluar daripada rumah, ingat cegah 3S iaitu sesak sempit dan juga sembang dekat. Ah, baiklah, tanpa membuang masa, jom kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Jom. Guru kita pada hari ini iaitu Cikgu Muhammad Khairun Fitri Ahmad atau lebih mesra disapa Cikgu Fitri. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam. Fika sihat? Sihat Cikgu. Saya sihat juga. Saya, Alhamdulillah. Alhamdulillah Cikgu, sangat formal ya kita berpakaian hari ini seperti seiring. Seiring sejalan. Ya Cikgu. Okay. Dan hari ini sebelum kita memulakan pembelajaran, mungkin sebelum kita menyatakan objektif standard pembelajaran kita, Cikgu boleh perkenalkan diri dulu? Perkenalkan diri? Ya Cikgu. Kenal. Okey, tak apalah. Alamak. Okay. Tak kenal maka tak cinta. Susah kalau kita berkenalan juga. Okey. Nama penuh saya Muhammad Khairun Fitri bin Ahmad. Saya bertugas di SMK Sulaiman Bentong Pahang. Wah, cikgu dekat, dan berapa tahun dah kat di sana? Tahun ini tahun yang ke-18. Ke-18 tahun. Alhamdulillah. Alhamdulillah, mesti beruntung sangat anak-anak murid cikgu. Dan hari ini cikgu, kita punya mata pelajaran geografi kan? Ya, geografi, ilmu alam. Ilmu alam. Ilmu alam. Tajuk kita sebenarnya ialah kajian lapangan kegiatan ekonomi di Malaysia. Jadi cikgu, sebelum kita mengupas lagi apa yang kita nak belajar dan teruka pada hari ini, cikgu, kita lakukan SOP dulu ya. Ya, betul. Jadi dengan tujuan itu, saya akan memakai gel pembasmi kuman dan dijemput juga Cikgu Fitri untuk memakai bersama. Okey, terima kasih. Seperti yang adik-adik lihat juga, Kak Pika dan juga Cikgu Fitri mengamalkan jarak fizikal sekurangnya 1 meter. Okey, cikgu, cakap pasal standard pembelajaran ni cikgu. Okey. Mungkin cikgu boleh nyatakan dulu kan, sebenarnya kegiatan ekonomi di Malaysia ni kita nak fokus kepada apa? Hari ini kita fokus kepada kajian lapangan berdasarkan tajuk kegiatan ekonomi di Malaysia. Okey, kegiatan ekonomi di Malaysia, dan kita akan fokus kepada apakah yang dikatakan dengan kegiatan ekonomi. Okey. Lepas tu kita akan pergi kepada jenis kegiatan ekonomi. Jenis dia banyak jenis. Kegiatan ekonomi ini banyak jenis. Banyak jenis? Banyak jenis. Macam-macam jenis lah. Nanti kita akan hurai satu per satu. Saya bagi contoh satu je jenis kegiatan ekonomi. Apa tu, cikgu? Okey, perniagaan. Perniagaan. Oh, meniaga. Okey, meniaga, perniagaan. Salah satu contoh kegiatan ekonomi. Lepas tu kita akan pergi kepada apakah kesan kegiatan ekonomi ini kepada alam sekitar. Alam sekitar. Dan manusia. Dan manusia juga. Ada dia kesan ke? Manusia buat sesuatu mendatangkan kesan kepada manusia dan alam sekitar. Betul cikgu. Kesan dia, dan kita akan cuba memberi cadangan. Okay, memberi cadangan apakah langkah yang sesuai, yang berkesan untuk mengurangkan kesan tersebut. Setiap kesan pasti ada cara. Betul. Untuk mengurangkan. Kita tak boleh atasi sepenuhnya, tetapi kita boleh kurangkan kesan. Ya, kita dah menyatakan jenis kegiatan ekonomi dan juga kesannya, dan juga kalau cara nak mengawal dan kurangkan. Mengawal, kurangkan. Nak 100% tak boleh, 100% tak boleh. Betul. Mungkin kita boleh kurangkan kesan kepada 80%, 90% untuk kesejahteraan kita sebagai manusia dan alam sekitar lah. Betul. Ya, itu dia yang kita akan kupas selepas ini. Jadi bagi murid-murid menengah
rendah yang akan membuat kajian lapangan bersama-sama kita belajar pada hari ini dan meneroka apa yang kita akan kupas bersama-sama. Jadi kita akan berehat sebentar dan kembali selepas ini di slot menengah rendah. Jumpa anda kejap lagi. TV KPM. Hello rakan-rakan semua, kembalinya ke slot menengah rendah di Didik TV KPM dan hari ini kita fokus kepada mata pelajaran geografi. Dan Cikgu Fitri, sebenarnya saya ada satu persoalan untuk murid-murid menengah rendah ni, apakah kepentingannya untuk mereka lakukan kajian lapangan ni Cikgu? Banyak persoalan tu. Okay, so apa kepentingannya? Yang pertama cikgu, sudah semestinya untuk memenuhi sukatan pelajaran. Okey, maksudnya sepanjang tahun murid-murid belajar perlu melaksanakan kerja lapangan ni lah, kerja lapangan ni untuk memenuhi sukatan pelajaran geografi tingkatan 3. Setiap tingkatan dia ada kerja lapangan yang tersendirilah, kerja lapangan tersendiri. Untuk yang geografi ni memenuhi sukatan. So dia akan diberi tahap penguasaan sama ada 1 2 3 4 5 atau 6. Sampai 6 itu untuk memenuhi sukatanlah. Yang kedua adalah untuk mendidik murid-murid supaya cuba untuk mengkaji, mengenal pasti isu-isu yang berkaitan dengan mata pelajaran geografi ini di sekeliling mereka. So dia belajar bukan sahaja untuk peperiksaan, tetapi untuk kehidupan pada masa kini dan akan datang. Dia mengkaji. Explore, Betul. Orang kata praktikal, kan? Bukan sahaja teori je kita tahu. Yes. Okey, baiklah cikgu. Sebut pasal kajian lapangan ni, apakah itu kajian lapangan cikgu? Okey, saya teruskanlah. Dengan slide kerja lapangan ataupun kajian lapangan, sama dah ada istilah guna kajian lapangan, ada guna kerja lapangan. Fokus kita adalah kegiatan ekonomi di Malaysia. Ini gambar contohlah. Bagaimana murid-murid melaksanakan kerja lapangan. Apakah itu kerja lapangan? Kerja lapangan adalah berdasarkan pengetahuan dan kemahiran kurikulum geografi yang telah dipelajari di sekolah. Dia dah belajar apa yang dia belajar dalam kelas secara teori tadi. Sama ada kemahiran geografi macam lukis-lukis peta, kan? Geografi fizika tentang bentuk muka bumi. Geografi manusia tentang tingkah laku manusia. Contoh kegiatan ekonomi itu adalah geografi manusia. Dia ada dua, geografi fizika, geografi manusia. Yang kegiatan ekonomi fokus kepada geografi manusia. Yang ketiga, geografi kawasan lebih kepada kawasan luar pada Malaysia. Contoh Asia, Asia Tenggara, dunia. Itu geografi kawasan. Maksudnya kawasan yang lebih luas. Kalau fizikal tu boleh dikatakan dalam Malaysia lah. Dalam Malaysia dan luar negara juga. Boleh diberi contoh lah sebagainya lah. Tapi kalau untuk yang mendengar rendah ni, tingkatan satu fokus kepada Malaysia dan Asia Tenggara. Kalau tingkatan tiga lebih kepada Asia dan dunia. Dan kita akan aplikasikan juga isu dan pengelusuran alas kita. Apa isu yang berlaku di kawasan? Contoh banjir. Apa isu? Apakah cara untuk atasi banjir? So kerja lapangan adalah aplikasi kemahiran yang dia orang belajar masa dalam buku teks dan diaplikasikan dalam kehidupan. Mengkaji. Itu adalah kerja lapangan. Ilmu yang dia orang dapat, dia praktikkan. Baiklah cikgu. Itu adalah kerja lapangan. Dia ada objektif. Objektifnya apa dia, cikgu? Dia ada 7 objektif. Saya senaraikan di sini. Memberi pendapat atau idea. Murid ini dia boleh bagi pendapat. Ini tak betul. Ini betul. Kalau tak betul, apa sebab dia? Kalau betul, apa sebab dia? Jadi dia subjektif lah. Dia tidak bergantung kepada satu dia jawapan. Dia macam-macam. Dan jawapan tu kita tak boleh kata itu salah kerana berdasarkan kajian dia. Betul, cikgu. Yang kedua adalah menghuraikan saling kaitan antara manusia dengan alam sekitar. Maka manusia ni kita berhubung kait dengan alam sekitar. Kadang-kadang kita rasa kenapa cuaca panas. Marah cuaca panas. Betul. Sedangkan kita tebang pokok.
Ya, siapa yang salah? Siapa yang salah? Siapa yang salah? Manusia juga yang salah. Betul, kan? Cikgu. Okay. Yang seterusnya mengenapasi masalah atau isu yang berkaitan. Contoh saya bagi tahu tadi, ada banjir kilat. Banjir kilat? Ada bau busuk lah, tempat pembuangan sampah kan. Mm-mm. Sebab apa? Manusia yang buang sampah. Ya, betul. Itu isu masalah. Dan kita lihat pun tak menarik. Tak menarik. Pencemaran mata. Pedih tu. Mata kan. Pedih. Hidung pedih, mata pedih. Okey. Yang keempat, mencadangkan langkah. Kita dah tengok dah tadi. Ya. Ada masalah banjir. Apa langkah yang sesuai? Untuk mengurangkan. Murid-murid ni dia boleh bagi cadangan. Dan kita sebagai guru, kita tak boleh nak kata cadangan itu salah. Okey, cuma boleh kata cadangan itu mungkin boleh ditambah baik. Betul. Sebab murid-murid bebas untuk memberi pendapat. Asalkan dia logik, janganlah cadangan itu kadang-kadang tak masuk akal. Ya, cikgu. Okey, tak boleh terima jugalah. Kan? Betul. Okey. Yang seterusnya adalah yang kelima, mengaplikasikan kemahiran geografi. Kita ada belajar peta lakar masa tingkatan 1. Masa tingkatan 1 peta lakar. Peta lakar kan? Okey. Kalau perasan, okey, Fika perasan. Pernah dapat kad jemputan orang kahwin tak? Pernah cikgu, selalu. Selalu dapat kan? Ya. Yeah. Okey, dan di bahagian belakang kadang-kadang disertakan peta lokasi rumah pengantin. Ya, cikgu. Itu pun sesat. Betul. Dah ada peta lukis pun. Gambar masjid memang cantik-cantik. Sesat, kan? Itu pun sesat. Itu peta lakar tu sebenarnya mendidik murid-murid supaya sekurang-kurangnya tahu perkara asas dalam menghasilkan peta lakar. Peta lakar. Ini kalau nanti dia ada bakat dalam desain ataupun mereka kad pengantin, dia tahulah macam mana cara nak lukis peta dengan betul. Jadi antara salah satunya aplikasi manfaat belajar peta lakar ni, yes, membuat kad kahwin. Membuat kad kahwin kan. Okey cikgu. Okey, yang keenam, mensyukuri, mencintai dan berbangga sebagai rakyat Malaysia. Itu bangga duduk Malaysia ni, negara aman, sumber alam yang banyak, udara yang bersih. Okey. Itu nak mendidik jiwa anak-anak kita ni. Yeah. Okay. Menjalankan tugasan mengikut prosedur masuk. Ini dah ada step dia. Satu, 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 satu. Dia tak boleh tiba-tiba dia nak bagi cadangkan langkah. Sedangkan dia tak tahu kesan. Betul, cikgu. Dia tak tahu. Tak bolehlah dia bagi kesan. Sedangkan dia tak tahu apakah kegiatan ekonomi yang ada dekat situ. Yeah. Dia ada step dia. Mula-mula kita kena tahu jenis kegiatan ekonomi. Jenis dulu? Sebelum jenis, kita kena tahu apakah yang dia katakan dengan kegiatan ekonomi. Okey. Lepas tu kita tahu jenis dia. Iya. Yeah. Lepas tu kita akan tahu apakah kesan dia. Kesan dia. Lepas tu barulah kita cadangkan langkah. Kan dia ikut step tu. Betul lah tu cikgu. Satu, satu kan. Dia nampak macam smooth, macam harmoni je kat situ kan. Betul. Lancar je. Okey cikgu, saya boleh faham, boleh faham eh? Boleh faham cikgu. Kalau Fika faham, confirm adik-adik di rumah faham. Faham sekali. Ingatlah, sebenarnya banyak objektif kerja lapangan, tapi ini adalah antara yang tujuh ni yang penting untuk kita sama-sama memahami dan menghasilkan. Menghayati. Menghayati. Yang penting kita hayati apa objektif. Sebab apa? Kerja lapangan ini bukan sahaja untuk kita memenuhi tahap penguasaan tadi kan. Tapi dia boleh ajar kita sampaikan kerja lapangan ini kita boleh gunakan kaedah ini bila kita dah masuk universiti ataupun kita dah bekerja. Ya, kita cikgu. Bekerja sebagai arkitek contohnya. Kita nak kaji kawasan. Okey, nak kaji kawasan dia kan. Nak kaji kawasan, contoh kawasan tempat pembinaan rumah kan. Sesuai tak sesuai? Apa kesan kalau buat pembangunan kat situ? So itulah dipanggil mengkaji. Betul cikgu. Kita kaji dulu sebelum kita laksanakan. Kalau kita tak bekerja sebagai arkitek pun, kalau kita sebagai pemilik rumah, kita nak bina rumah. Ya. Okey. Macam Fika nak bina rumah. Adakah nak bina rumah di kawasan yang lereng bukit? Mestilah kena lihat kawasan, cikgu. Ya, kalau tidak nanti tidur-tidur, sedar-sedar kepala je nampak. Betul kena tanah runtuh kan. So kita kena kaji juga. Waktu saya kata, bangun-bangun tidur aja bising bunyi bising LRT kat sebelah. Bunyi LRT sebelah kan. Ataupun kita kaji dulu supaya kita tidak menanggung risiko. Maksud risiko tu adalah kita mungkin kehilangan harta benda. Mungkin kehilangan nyawa. Yeah. So itu yang kita perlu lakukan. Okey. Baiklah cikgu. Okey. Faham ah? Faham cikgu setakat ini. Sangat faham. Okey. Kriteria dan proses kerja. Dia ada kriteria dia. Proses dia. Okey, perancangan. Kita kena rancang apa yang kita nak buat sebelum kita buat kajian. Okey. Jangan main redah je. Ya. Dia merangkumi jadual kerja,
pengagihan kerja, objektif kajian, penentuan kaedah kajian. Objektif macam saya sebut tadilah. Ya, yang empat tadi. Yang empat tadi kan. Okey, sabar. Jangan lewat lagi. Okey, okay, kita tunggu dulu. Nanti proses awal mengumpul maklumat daripada pelbagai sumber dengan menggunakan kaedah yang sesuai. Kita ni mesti nak cari berdasarkan tajuk yang guru beri ataupun kita cari sendiri tadi. Ya. Kita kena tahulah apa kaedah yang sesuai untuk kita dapatkan maklumat. Nanti kita akan tengoklah kaedah apa. Okey, okay. Ada pelbagai kaedah. Banyak kaedah, bukan satu saja. Contoh kita nak pergi ke shopping complex ataupun tempat membeli belah. Ya, cikgu. Dia banyak kaedah. Berjalan kaki boleh. Boleh. Naik motor boleh. Boleh. Berlari boleh. Berlari pun boleh. Berguling boleh. Macam-macam lah. Dia banyak kaedah kan. Dan laporan akhir. Laporan akhir ni kita akan tulislah. Tulis. Laporan apa yang kita dapat. Okey. Dia penulisan laporan kerja lapangan. Laporan kerja lapangan dah dibuat mengikut kriteria berikut. Mesti tulis saiz kertas bersaiz A4. Bersaiz A4. Tapi sekarang ni macam-macam dah. Yeah. Okay, kita dalam bentuk soft copy ataupun salinan lembut pun boleh. Okay, sebab sekarang ni kan kita ikut norma baharu. Yeah, norma baharu kan. Format asas penulisan hendaklah mengandungi perkara berikut. Okey, tajuk kajian ni mesti kena ada tajuk. Kena ada tajuk. Macam saya pakai name tag. Betul, cikgu. Kalau tidak orang tak tahu nama saya. Iya. Tu cikgu ada tajuk. Okey. Kalau tidak nanti cikgu tengok apa ni? Tak ada tahu tak tajuk. Faham apa dia nak buat apa ni? Ni kan? Apa yang tiba-tiba ni hantar-hantar ni? Okey. Dan ada senarai kandungan. Okey, senarai kandungan dia. Ni yang penting. Okey, untuk murid-murid ataupun mungkin ada guru-guru yang melihat. Yeah. Okey, penulisan laporan kerja lapangan norma baharu. Norma baharu ni maksudnya dalam situasi kita sekarang. Ya, cikgu. Okay, apa yang murid-murid boleh laksanakan? Duduk di rumah, tak pergi ke sekolah dan sebagainya tu. Ya. Okey. Tapi insya-Allah nanti kita akan buka sekolah kan. Okay. Sabar rasa nak pergi sekolah tak kan. Sabar, tapi laporan, sementara ni kena ada cara yang betul. Kena ada cara yang betul lah. Okey. Laporan kerja lapangan norma baharu boleh dipersembahkan melalui secara soft copy sama ada secara bertaip atau bertulis. Okey. Dia taip, ada kemudahan komputer di rumah. Taip, hantar salinan tu ke guru. Melalui email tak payah ke? Tak payah print kan, melalui email, melalui media sosial macam macam-macam kan. Betul. Ataupun dia tak ada kemudahan komputer, jangan sedih pula. Kita bagi banyak pilihan. Ya, okay? Apa lagi yang dia boleh bertulis, dia tulis. Dia snap gambar. Gambar yang ditulis tangan tadi. Yeah. Dia snap. Hantar dekat media sosial guru. Wah, begitu. Dia boleh tengoklah cikgu pun boleh sambil makan nasi tengok. Oh, iya. Betul. Okey, dia banyak senang cara dia. Okay. Ataupun boleh buat rakaman video. Dia tak nak tulis. Ya. Dia cerita je berdasarkan kajian saya di kawasan sekian. Saya dapati bahawa. Betul cikgu. Okey, tapi rakaman video ni cikgu kadang-kadang bahaya sampai 20 minit. Boleh ke? Dia ada part-part dia. Contoh dia ada buat dia cerita tentang tajuk je dulu. Oh. 1 minit. Dia post kat cikgu dia. Cikgu pun buat catatan. Okey, dah siap dah tajuk dia. Dia buat pendahuluan je dulu, video pendahuluan. Okey. Mungkin contoh 50 saat ataupun 40 saat. Betul. Okey, pendahuluan apa? Ataupun penghargaan. Saya merakamkan penghargaan kepada sekian. Mungkin dalam 1 minit. Dia hantar, jangan kumpul semua. Baiklah cikgu. Dia ada cara dia. Okey. Yeah. Mungkin cikgu boleh sediakan bentuk tempat cara nak mengumpul salinan video-video tadi kan. Mungkin adik-adik ni dia kreatif zaman sekarang ni. Betul. Dia ada channel YouTube. Itu pun boleh cikgu. Dia upload dekat channel YouTube. Sangat mudah. Okay, dan kita kongsikan link-nya. Jimat data. Jimat sangat cikgu. Cikgu pun tak pening kepala nak tanda pada kertas. Betul. Dia tengok je. Jimat dah bagus. Buat pen. Bagus budak ni. Yeah. Dia boleh bagi explain, bagi penerangan. Dia jadi cikgu pula. Itu mungkin boleh mencapai tahap penguasaan yang tertinggi. Wah, cikgu. Jadi kelonggarannya sebenarnya banyak dalam zaman pandemik ni. Kita boleh menghantar email, boleh hantar gambar dan juga merakam video. Yes. Wah, cikgu begitu mudah. Tajuk kajian. Contoh saya katalah, tajuk kajian, nama sekolah. Sebutlah nama sekolah apa. Yeah. Bangga kena jadi warga negara sekolah tu. Betul, cikgu. Tajuk kegiatan ekonomi di Taman Seri Siantan, Bentong, Pahang dan kawasan sekitarnya. Kalau kawasan tu kecil lah. Okay. Kalau kawasan tu besar, tak payahlah dan tu. Okey. Okey, dan nama murid dan nama kelas dia. Kelas mana. Okey. Ni senarai kandungan. Kena ada penghargaan, pendahuluan, objektif kajian, kawasan kajian, kaedah kajian, hasil kajian, rumusan, rujukan dan lampiran. 9 ni kena ada ya, cikgu? 9 ni kena ada. Okey. Okey. Penghargaan pada pengetua, guru mata pelajaran, ibu bapa,
rakan-rakan, responden. Itu yang saya kata dalam video tadi. Okay. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pengetua saya yang nama sekian-sekian. Pada guru mata pelajaran saya, sekian-sekian. Habis cerita penghargaan dia hantar kat cikgu dia. Okay. Cikgu buat catatan, oh dia dah hantar. Ya. Yeah. Menarik eh? Sangat so, menarik. Cikgu dah buat penilaian berdasarkan video. Betul. Okey. So pendahuluan, menerangkan tajuk apa tadi? Tajuk apa dia tadi? Kaitan ekonomi. Menerangkan latar belakang ringkas kawasan yang dikaji. Okey. Dan menerangkan sedikit sebab apa dipilih kawasan tersebut. Oh, sebab kenapa? Contoh, ya? Sebab saya memilih kawasan tersebut kerana ia adalah kawasan tempat tinggal saya. Dia lebih mengetahui kawasan kenal, yang dia dah kenal, biasa. Dia dah tahu, dia dah khatam dah tempat tinggal dia. tak boleh nak tipu. Janganlah buat kawasan kajian Los Angeles. Tak bolehlah. Tak kenalah. Banyak yang kena kaji tu. Nak kena kaji. Okey. Okay, itu pendahuluan. Objektif. Ini objektif kajian kita. Menerangkan objektif kajian berdasarkan tajuk yang telah dipilih atau yang telah ditetapkan oleh guru. Okey. Macam contoh Fika kan, nampak macam pelajar pandai. Cikgu kata Fika, pilih tajuk anda sendiri. Boleh dapat macam tu. Pilih tajuk sendiri. Saya rasa berdasarkan yang tetapkan oleh cikgu lah. Ada dua. Boleh pilih sendiri, tak salah. Tak salah? Saya tak nak buat kegiatan ekonomi. Saya nak buat tentang tajuk kitar semula. Oh, jadi dia sangat asalkan meluas. Ada topik yang telah dipelajari masa tingkatan 3. Okey. Ataupun kadang-kadang cikgu nak mudahkan, dia tetapkan tajuk standard semua. Betul. Tapi kalau murid yang cemerlang, dia mungkin tak suka. Ya, cikgu tetapkan dia ada target dia sendiri, idea dia sendiri, apa yang dia nak kaji berdasarkan masalah dekat kawasan perumahan dia ataupun kawasan tempat tinggal dia. Betul. Mungkin kegiatan ekonomi tak banyak tempat tinggal dia. Ya. Tapi ada program kita semula yang banyak dekat tempat tinggal dia. Betul lah. Baru menarik. Baru menarik hasil kajian dia. So dia boleh pilih sama ada, dia pilih sendiri. Dibincang dengan cikgu, saya nak pilih tajuk ni. Okey. Ataupun cikgu tetapkan. Wah, sebenarnya banyak kelonggaran dalam kajian. Menggunakan kata kerja yang sesuai. Contoh tadi, jenis kegiatan ekonomi. Jenis kegiatan ekonomi, kita bubuh kata kerja kat depan dia. Okey, seperti? Mengetahui jenis kegiatan ekonomi. Kena lengkap lah ya, cikgu. Yes, kena ada lengkap kata di kerja. Kawasan kajian. Okey. Baiklah, cikgu. So, kita nak test. Saya punya pengetahuan dan memori saya berkaitan dengan objektif kajian ni. Alamak, cikgu. Okay. Apa objektif berdasarkan tajuk yang saya beri tadi? Tajuk dia adalah kegiatan ekonomi. Okey, Fika pilih kawasan kajian Fika adalah di Kawasan rumah saya berdekatanlah, cikgu. Berdekatanlah, tak payah sebutlah, nanti ada orang cari. Nanti bahaya ya. Mungkin di Mutiara Damansara berdekatan sini saja. Okay. Saya akan tentukan jenis kegiatan ekonomi di situ. Betul, cikgu? Betul? Aha. Okey. Lagi? Okay. Kesan kegiatan ekonomi di situ. Bagus. Mungkin dari segi kesan kepada alam sekitar dan juga kepada manusia yang lain. Bijak. Okey, lagi? Dan apa juga, lagi? Cikgu, bila kita dah ada kesan, mestilah kita ada cara nak mengurangkan kesannya. Ya, langkah dia. Langkah apa dia? Apa langkah cadangan? Bagi cadangan tak salah. Okey, bagi cadangan. Ada tiga eh? Ada tiga. Tiga? Saya tertinggal satu cikgu. Tertinggal satu apa saya tu? Saya ingat ada empat. Apa cikgu? Saya kena kurang markah ni kejap-kejap. Mana nota saya? Cikgu boleh bantu saya tak? Okey, lebih bagus. Tadi dah bagus dah. Ya. Lebih bagus akan ada sebelum kita cerita tentang jenis tadi. Kita cerita sedikit apakah yang dimaksudkan dengan kegiatan ekonomi. Konsep dia bagus. Ingat baru pun. Baru saya ingat konsep sebelum ingat. Jenis cikgu. Yes, konsep dulu. Definisi dia. Nanti orang tanya apa benda kegiatan ekonomi ni. Betul lah kan. Barulah kita huraikan jenis dia. Okey cikgu, sebenarnya saya tak sabar-sabar nak dengar berapa markah yang saya dapat sebentar tadi, tapi kita berehat dulu boleh tak cikgu? Boleh. Penat ni, penat. Penat dan suara pun dah serak sikit. Okay. Jadi murid-murid dalam rumah jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini di slot menengah rendah. Thank you.
Update TV KPM. Hello rakan-rakan semua, anda masih lagi menonton rancangan Didik TV bagi slot menengah rendah dan hari ini kita fokus kepada mata pelajaran geografi dan sebentar tadi kerana tajuk kita ialah kajian lapangan, Cikgu Fitri telah bertanya kepada saya apakah objektif kajian lapangan saya saya telah memilih tempat tadi iaitu Mutiara Damansara dan saya telah menjawab mungkin tiga objektif. Okay. Dan yang pertama ialah sepatutnya ada empat ya objektif. Ada apa ni konsep, jenis kegiatan, kesan dan juga langkah-langkah mengurangkan kesan. Yes. Cikgu, dan dengan itu jawapan saya boleh dapat berapa markah? Saya bagi 3/4. 3/4. Nak bagi 5/4 kan tak logik pula. Ya betul lah, terlebih sikit kan. Okey, tapi 3/4 tak apa sebab bila kerja lapangan ni, okey, sekiranya ada kesilapan boleh tanya guru. Cikgu tak betul ni. Tak cukup cikgu akan cakap. Tambah. Boleh cukupkan. Sebab kajian lapangan ni bukanlah kata kita on the dot macam orang cakap mesti betul macam tu. So kalau tersilap kita tegur. Cikgu akan tegur. Okey, tambah yang macam ni. Supaya hasil yang akhir nanti dia memberi kepuasan kepada murid-murid. Betul. Sebab kita kena buat kajian, kita kena ada kepuasan. Sesuatu benda yang kita buat, kita kena ada kepuasan. Ya, cikgu. So, tujuan utama kita mendidik murid-murid supaya dia puas dengan apa yang dibuat. Itu yang penting. Nanti terakhir sekali nanti bila tengok markah sikit sedih pula. Sedih pula. Kena sentiasa berkomunikasi kita, ya. Sentiasa kena beri galakan. Galakan. Okey. You kena buat macam ni, you salah buat macam ni. Yang macam ni bagus, yang ni kurang bagus. Jangan sebut tak bagus. Kurang bagus. Betul, kurang tepat, kurang bagus. Lebih bagus macam ni. Okey. Itu ayat yang betul lah, cikgu. Ayat yang betul. Okay. Barulah menjadi kesayangan murid-murid. Barulah seronok belajar dengan cikgu Fitri. Okey. So kita pergi kawasan kajian. Okey. Menerangkan lokasi kawasan kajian kita tu. Macam tadi sebut nama kan, Damansara utama kan. Contoh. Damansara. So kawasan kajian ni kadang-kadang kita tak boleh nak ingat. Ya. Yeah. So kita boleh tengok berpandukan imej satelit atau peta lakar kawasan kajian ni melalui Google Maps. Google Maps. Secara dia punya lakaran ni kan satelit apa imej. Ya, pandangan dia dari udara. Atas, nampak cikgu. Kita boleh rujuk situ. Okey. Kadang-kadang murid-murid kata, "Alah cikgu, saya ni saya tahu kedai je." Betul. Yang lain saya tak ingat. Kita boleh rujuk Google Maps. Dan juga kadang-kadang kan cikgu kita keliru bahagian dia di mana, depan ke belakang, sebab semua kita tak bayangkan dari atas. Yes, cikgu. Di mana arah utara dia? Mana kan, sebab Google Maps dia ada arah utara dia. Betul, lagi semudah. Lagi mudah. Dia tak susah sebenarnya, yang penting kita minat. Betul cikgu. Okey. So mengaitkan ciri fizikal dan ciri budaya yang terdapat di kawasan kajian. Jadi kawasan kajian ni kita kena lukis ke peta lakar. Ini sebelah Pika itu adalah contoh peta lakar. Contoh peta lakar. Kena ada tajuk dia. Kena ada tajuk yang di sini ya, cikgu. Dia kena ada bingkai dia. Macam kita ubah gambar, kena ada bingkai gambar, frame gambar kan. Frame gambar. Barulah kita nampak kemas. Lepas tu kena ada arah mata angin dia. Arah yang ini, cikgu. Utara, U. Utara. Sekutu tulis U je lah. Jangan tulis utara, timur, selatan, barat. Tak perlu. Ambil yang mudah saja. U saja. Okay, dan ada petunjuk. Petunjuk. Kalau tidak, orang tak tahu juga. Biasanya kan kalau kad kahwin, dia akan highlightkan rumah pengantin. Betul. Dia akan tulis lokasi rumah pengantin. Takut apa, kenalah 3-4 orang kenduri dekat situ, dah kenyang makan, rupanya tahu salah rumah. Ya. Selalunya kes begitu tu tak boleh nak elak. Tak boleh nak elak. Salah komputer, cikgu. Okay, itu kalau peta yang betul, kita boleh memberi panduannya jelas kepada orang yang nak tuju tempat yang kita beri itu. Betul, cikgu. Okay, ini contohlah. Ini contoh dan saya pasti kawasan ini tak begitu besar kerana cikgu tambah kawasan sekitarnya. Ya, yes, kawasan sekitarnya sebab taman-taman yang ini, taman sejantan ini tak luas. Okay, kita nak luaskan sikit kawasan kita tu. Taman-taman lain yang sekitar itu. Apabila kita akan nampaklah. Contoh kat situ ada hutan. Tapi ini bukanlah gambaran situasi sebenar. Yeah. Nanti, contoh. Okey, so kita nak test. Nak test lah. Alamak, saya kena lukis ke cikgu? Tapi sebelum lukis, cuba angkat yang peta yang hijau tu. Jangan angkat dua-dua. Hijau. Alright. Angkat. Okey, letak kat bawah. Sini. Cikgu. Letak kat atas di sini. Terbalikkanlah. Terbalikkan. Nanti tiru. Alamak. Cuba buat tiga yang utama.
tiga yang utama tu. Ha. Di sini cikgu. Di kertas ke depan tu pun boleh. Oh, saya gunakan A4 ya cikgu. Ah, boleh. Okey. Ah, dengan pantas okay, kita nak tengok. Dengan pantas ya. Ah, dengan saya pantas. Menggunakan pensel. Ah, pensel dengan pembaris. Okey. Tengok sejauh manakah Fika boleh memahami. Ha, tapi saya yakin Fika pandai orangnya. Alamak, cikgu. Selesai puji. Okey. Okey, kita puji sikit. Begitu juga kita dengan murid-murid. Kita kena puji. Betul. Barulah dia orang barulah rasa semangat. Macam semangat bagus, rasa seronok, rasa dihargai, rasa mereka penting. Ya, cikgu. Macam lambat je tu. Ya, sebab terdengar pujian ni, cikgu. Terdengar pujian. Okey, nampak macam selesai dah satu. Selesai satu. Okey. Ada lagi ke? Ada lagi, cikgu. Okey, nak tiga je. Jangan banyak-banyak. Nak tiga je. Okey. Tiga perkara tu je. Sebab kalau banyak-banyak nanti ke, siang kat adik-adik rumah. Adik-adik di rumah ni, nanti kita suruh adik-adik di rumah ni sambung. Mungkin cikgu, sambil saya buat ni, murid-murid di rumah boleh sama-sama buat. Ikut. Tiga yang utama. Tiga yang utama. Ada kertas. Tak semestinya kertas A4. Okey, kalau kat depan tak ada cempisan kertas, boleh got draft sikit-sikit. Okey, cikgu. Okay, sebab kita nak tahu lokasi kawasan kajian kita berpandukan peta lakat. Macam dah siap? Sudah siap, cikgu. Cuba angkat sikit. Okey, apa yang cuba Fika sebut? Apa yang dibuat tu? Yang pertama, cikgu minta saya tuliskan tajuk. Okey, tajuk jadi dia. Jadi, kawasan saya tak begitu besar. Okay. Jadi, saya tulis dan kawasan sekitarnya. Yes, okey. Bentuk ni frame cikgu kata kan? Bingkai. Seperti gambar bingkai. Pembidai dia. Pembidang. Pembidang. Pemidang. Pemidang cikgu. Pemidang. Okey, jadi yang kotak ni pemidang dan yang ini ialah arah mata. Mata? Apa? Mata lembu. Arah mata? Arah mata angin. Angin cikgu. Arah utara, arah mata angin. Arah mata angin. So, bagus. Saya suruh tulis lukis tiga tadi. Ya. Okey, dia ada lima kan? Tambah lagi yang lakaran peta tadi, peta petunjuk. Betul? Okay. Kat sini ya. So, ada tiga. 3/3 saya bagi markah. Wah, cikgu. Wow. Okay. Wow. Dapat tiga markah. Markah penuh tu. Terima kasih, cikgu. Kan selalu dapat adalah, markah penuh. Kita buat penilaian. Untuk Fika dapat 3/3. Baiklah. So, murid-murid kat rumah boleh sambung terus lagi dua. Sama dengan contoh tadi. Ya, cikgu. Good. Okey, terima kasih cikgu. Saya teruskan lagi. Silakan. Kaedah kajian. Okey, memilih kaedah yang bersesuaian. Lepas tu menerangkan kaedah yang digunakan untuk mendapatkan maklumat. Ada banyak-banyak kaedah. Saya ambil beberapa pilihanlah. Yang pertama adalah kaedah pemerhatian. Kita perhatikan. Kenapa kalau jauh kita buat macam tu? Cikgu, kalau jauh kena buat macam tu sebab silau, cikgu. Silau. Betul, tapi sebenarnya kalau jauh kita buat macam ni, tak nampak. Cikgu tutup mata terus. Tutup mata terus. Lepas tu kita buat macam tu. Okay, sebenarnya silau lah kan, tak nampak. Silau sikit. Tapi yang kedua adalah fokus. Kita fokus apa yang kita nak tengok. Betul. Okay, kita buat kaedah pemerhatian di kawasan kajian kita. Kita buatlah catatan macam ni. Lokasi. Borang catatan pemerhatian kita. Tajuk ni apa? Lokasi tempat yang kita pergi. Lokasi kajian kita. Lokasi pemerhatian. Okey, bila tarikh dia? Contoh hari ini kan, 26 hari bulan. Okey, hari apa? Ahad. Okey, apa aktiviti ekonomi yang kita perhatikan? Contohnya ada orang restoran. Restoran tu apa? Restoran tu tempat makan, cikgu. Makan, perniagaan. Kedai. Perniagaan. Perniagaan. Yeah. Kita jumpa ada kilang. Ada aktiviti perkilangan. Kita buatlah catatan. Apa kesan? Mungkin kita tengok restoran tu dia buang sisa makanan dalam longkang. Pencemaran. Okey. Lepas tu mungkin kilang kita tengok ada pembebas asap. Pencemaran udara. Okey. Itu kaedah yang pertama. Yang kedua adalah kaedah tu. Cuba baca sikit apa tu? Borang soal selidik, cikgu. Kita buat soal selidik. Macam yang saya selalu tengok orang di luar, dia minta orang isi borang. Orang isi borang. Itu panggil borang soal selidik. Okey. Kita buat borang soal selidik untuk edarkan. Tapi sekarang kita elakkan daripada berjumpa dengan orang kan. Yeah. Jarak sosial dan sebagainya. Kita ada alternatif. Ada pilihan kedua. Apakah itu, cikgu? Kita convert borang soal selidik kita kepada Google Form. Google Form. Kajian secara online. Ya. So kita minta ibu bapa kita. Ibu bapa kita kan ada grup. Grup-grup surau ke. Ya, betul. Grup
geruk-geruk masak-masak menjual ke. So kita bagi link, kita convert kepada Google Form. Kita bagi link kat ibu bapa kita. Ibu bapa kita boleh bantu kita. Sila-sila ibu bapa kita pun belajar juga. Betul. So kita share link tu. Dan juga rakan-rakan pun boleh membantu sama ya cikgu. Ya, boleh membantu. Nampak bijak kat situ. Nampak bijak sangat. Kita gunakan teknologi dan kemudahan zaman moden ni untuk kita laksanakan. Bukan bermaksud kita menolak cara ini, tapi kita pelbagaikan. Okey, cikgu, saya ada satu soalan tentang borang soal sidik. Okay. Biasanya kalau kita membuat kajian ni, dia perlu ke penduduk yang berada di kawasan pemerhatian tu, cikgu? Perlulah. Perlulah kan? Kalau ada kaitan. Dia duduk kat Taman Sri Santan contohnya kan? Tapi kita tanya penduduk Taman Seroja. Tak ada kaitan. Dia tak tahulah, dia hanya tahu tentang Taman Seroja saja. Betul, tak ada cikgu. Tahu, kan? Jadi jangan salah. Jangan salah. Tuju kita. Jangan bagi borang soal sidik kepada pelancong. Betul. Dia tak tahu. Okay, so betul saya kata tadi, convert ataupun tukarkan kepada bentuk soft copy, Google Form, minta bantuan ibu bapa. Dia tak banyak. Macam contoh tentang tiga ni hanya 10 orang je nak kena tanya. Oh, tak banyak. Tak ada sampai 500 orang. Okey, 10 je orang sebab cukup. kita nak bagi dia tahu kaedah tu. Okey. Yang ketiga, kaedah rujukan. Rujukan ni kita boleh baca buku di library ataupun di internet. Boleh rujuk buku teks. Itu kaedah kajian. Itu yang kita kena lampirkan di lampirannya, cikgu. Yes, kalau ada rujukan. Belum cerita lagi dah tahu dah. Dah melompat jauh dah pula, cikgu. Okey, dah selesai tadi kita dah buat kajian, kawasan kajian kita dah tahu, kaedah pun kita dah tahu. Lepas tu kita pergi hasil kajian. Kita tulislah. Hasil dia adalah apa? Kegiatan ekonomi tadi, hasil dia konsep tadi, definisi kegiatan ekonomi. Jenis kegiatan ekonomi. Kesan dan juga langkah-langkah mengurangkan kesan. Apa yang kita dapat tadi, kita tulis. Dengan memberi contoh kawasan kajian kita. Terdapat pencemaran berlaku kerana adanya aktiviti perniagaan restoran yang membuang makanan ke dalam longkang. Seterusnya menyebabkan pencemaran. Langkah dia adalah menguatkuasakan undang-undang. Kenakan saman kepada pemilik restoran. Itu kesan dan langkah dia. Okey. Jadi kan bila menyatakan tentang langkah, cikgu, boleh tak kita buat langkah yang kita bina sendiri ataupun yang dah sedia ada? Boleh duduk boleh? Okey, seperti contoh cikgu cakap. Apa? Contoh. Cadangan pun. Contohlah kita cakap kalau contohnya kita melihat sampah dibuang di dalam longkang, kita menegur sebagai rakyat di situ. Okey. Penduduk di situ. Bagus. Bagus. Okey, mungkin ada cadangan lain, kita laksanakan gotong royong. Gotong royong ramai-ramai. Ramai-ramai semua penduduk kat situ buat gotong royong. Ada nampak sampah, kita buang sama-sama. Bersihkan sama-sama. Tak payah harapkan pihak berkuasa tempatan. Kita gunakan kuasa kita sebagai penduduk untuk bekerjasama. Dekat situ dah boleh eratkan silaturahim. Ya, cikgu. Betul. Banyak sebenarnya. Bila kita berkomunikasi dengan orang lah, kita dapat idea baru juga, cikgu. Banyak lagi idea. Okay. Masihkan grafik. Grafik ini maksudnya data daripada borang soal selidik ini. Kita hasilkan jadual dengan graf. Sebab saya tak tunjuklah dekat sini kan. Sebab nanti kan mungkin sampai pukul 6 petang pula. Betul, cikgu. Nak melukisnya lagi. Banyak lukis lagi. Okey, so kita teruskan. Ya, silakan kajian cikgu. Sebenarnya saya ada satu soalan, cikgu. Bila menyatakan tentang jadualan graf ni, adakah ia membantu dari segi kita punya kajian lapangan, cikgu? Adakah membantu. Dia lebih menarik? Dia lebih nampak macam kita dapat data. Okey, mungkin daripada 10 orang yang kita tanya tadi, okey, 5 orang kata adanya pencemaran udara. So kita buat graf. Graf kita menunjukkan ada 5 daripada 10 responden. Maksudnya separuh orang yang kita tanya bersetuju dengan kita bahawa adanya pencemaran. Maksudnya kajian kita tu betul lah, kita tak reka-reka. Betul, cikgu, berdasarkan yang sahih. Yes, fakta yang benar. Sahih cikgu. Lagi nyata. Wah, dah seperti berdakwah, cikgu. Berdakwah kan. Okey, baiklah cikgu, kita akan teruskan selepas rehat ya, cikgu. Okey. Dan kembali di slot menengah rendah bagi mata pelajaran geografi selepas ini. Thank you.
Bilik TV KPM. Anda masih lagi bersama Kak Pika di slot menengah rendah bagi mata pelajaran geografi dan kita sudah pun sampai di segmen terakhir, tapi jangan risau bagi anda yang telah melepasi sampai ke saat ini, jangan lupa ke saluran YouTube kami iaitu NTV7 Malaysia. Jadi saya masih lagi bersama Cikgu Fitri. Ya. Dan Cikgu, kita telah pun belajar macam mana nak buat penghargaan, pendahuluan, objektif, kawasan, kaedah, hasil kajian dan sekarang ini pula ketibanya di rumusan. Slot. Rumusan ya Cikgu? Rumusan ni macam penutup lah. Seperti penutup. Penutup. Apa yang kita dapat daripada kajian kita tadi. Okey, Cikgu. Daripada mula sampailah kita bagi cadangan tadi, apa semua tadi. Kita rumuskan. Okey, apa yang nak kena rumus? Rumus secara keseluruhan berkaitan dapatan kajian tadi. Jenis kegiatan ekonomi, kesan dia, lepas tu cadangan. Okey. Okay. Kita rumuskan mungkin dalam satu muka surat saja. Janganlah banyak-banyak. Iya. Janganlah 336 muka surat. Pensel, cikgu. Nama dia rumusan kan? Rumusan secara keseluruhan. Okay. Apa yang kita dapat. Okay. Dan kita cerita sikit apa cadangan yang kita buat tadi. Dan diharapkan cadangan ini dapat mengurangkan kesan yang berlaku di kawasan kajian saya. Okey. Ya, cikgu. Sekurang-kurangnya, mungkin satu masa nanti adik-adik boleh berdasarkan kajian ni, praktis yang kita buat ni, mungkin nanti kita boleh buat cadangan dan kita majukan cadangan tu kepada pihak berwajib ataupun tak salah. Tak salah untuk kita buat sebab kita dah buat kajian. Betul. Berdasarkan kajian kita, kita bagi cadangan. Dan mana tahu cadangan itu bernas dan boleh diterima pakai. Betul, cikgu. Untuk kesejahteraan masyarakat. Ya, seperti cikgu sebutkan tadi, kadang-kadang orang memilih kawasan yang dia tinggal sebab kadang-kadang dia lihat isu tertentu yang belum diselesai. Jadi dia nak belajar dan kumpulkan maklumat tu boleh diaplikasikan. Penting. Maklumat penting sebagai bukti. Sebagai bukti kan, cikgu? Okay. Yeah. Rujukan, jangan lupa tulis rujukan di bahagian belakang selepas rumusan. Okay. Rujuk apa? Menyatakan rujukan yang kita gunakan. Contoh kita buku teks. Semestinya kita gunakan buku teks. Lepas tu rujukan majalah ke? Mungkin kita ada gunakan majalah. Okey. Kalau tak ada, tak apa. Jangan risau. Jangan menangis pula. Okey. Okay. Surat khabar mungkin ada. Surat khabar isu yang sama berlaku tapi di tempat lain. Kita boleh jaga sebagai rujukan kita. Rujukan. Lepas tu, internet. Sumber internet. Okey. Tentang jenis. Konsep kegiatan ekonomi itu yang kita tak tahu, kita boleh rujuk dekat situ, dekat internet. Banyak definisi kan. Betul, cikgu. Lepas itu kita jangan lupa tulis responden, orang sumber yang tolong jawab tadi. Betul. Penat-penat dia jawab untuk Penat-penat dia jawab untuk kita. So, kita senaraikan. Nama, janganlah tulis nama, alamat, umur apa semua. Just penghargaan kepada Encik Abdullah bin Abu. Contoh itu. Nama dia. Okey. Seperti buku teks cikgu, macam mana kita nak senaraikan? Tuliskan nama dia punya. Dia ada format dia. Dia ada format dia. Nanti boleh rujuk di sumberku. Okey, ataupun rujuk guru masing-masing. Okey. Dalam lampiran ni mungkin gambar tadi pematian, kita pematian kita ambil gambar. Betul. Kita lampirkan ke bahagian lampiran. Okey, gambar. Okay. Suka selfie. Betul? Tak salah. Kita gambar selfie kawasan kajian kita. Kita letak bahagian lampiran. Okey, jadi apa-apa pemerhatian yang kita capture, kita tangkap sebagai bukti ke, boleh kita letak di lampiran. Okey. So nanti mungkin kajian kita tu menjadi rujukan kepada murid-murid selepas itu. Iya, cikgu. Mungkin kita tetan 3, murid tetan 2 dia boleh rujuk kita punya kajian tu dan mungkin boleh diletakkan di perpustakaan sekolah. Iya, cikgu. Bahan rujukan untuk orang lain, murid-murid lain. Berbangga jika berbanggalah. Okey, menjadi rujukan kepada yang lebih muda. Lebih muda. Okey, melampirkan perkara berikut. Contoh borang soal selidik. Gambar-gambar semasa buat pematian. Okey, itu saja. Okey, cikgu. Dah sampai ke penghujung ini dan kita telah pun merungkaikan sedikit rumusan, rujukan dan lampiran untuk siap kita punya kajian lapangan, ya, cikgu. Yes. Dan sebagai rumusan untuk keseluruhan, cikgu. Boleh kongsikan sedikit? Keseluruhan, ya? Ya. Kajian lapangan ini sebenarnya mendidik murid-murid supaya mengaplikasikan ilmu yang dipelajari di sekolah. Di bilik darjah ataupun secara atas talian. Okey, untuk kita gunakan dalam kehidupan kita seharian. So, gunakan kesempatan ini untuk kita membuat kajian. Kerana kajian ini mendidik kita, melatih kita untuk menyiasat sesuatu perkara dan membuktikannya.
Okey. Baiklah, terima kasih cikgu untuk rumusan tersebut dan juga berkongsi ilmu pada hari ini bersama Kak Pika dan juga murid-murid dalam di dalam rumah. Cikgu, sebelum saya lupa dan kita lupa, sementara cikgu telah menyebut tentang sumber ku ya. Adakah ia di satu flat platform untuk latihan pengukuhan cikgu? Ya, latihan pengukuhan, sumber rujukan, ada kat situ. Sumberku. Okay. Bagus. Di portal mana tu cikgu? Portal sumberku? Tak ingatlah. Okey. Okey, kita boleh bagi. Ya, cikgu. Seperti cikgu kongsikan kepada saya tadi, portal Delima ya cikgu. Ya, portal Delima. Baiklah, terima kasih cikgu kerana berada bersama kami pada hari ini meluangkan masa. Sama-sama. Harapnya pelajar-pelajar di rumah dapat sedikit sebanyak ilmu bagaimana untuk membuat kajian lapangan pada hari ini bagi mata pelajaran geografi. Saya Syafiqah Farahin, sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. KPM.